Da kumpulan kami mi yola pun bentuk anda pun hayatan etika dan peradaban dalam masyarakat Malaysia. Kumpulan kami yola kumpulan empad dan mari nak tidi ha alik blanka mi. Salam sejahtera. Nama saya Kwa Sheng Hong. Saya akan membentangkan topik mengenai etika dan peradaban dalam konteks masyarakat Malaysia. Etika dan peradaban merupakan tonggak penting dalam pembinaan sebuah masyarakat yang bersatu padu, berakhlak mulia dan bertanggungjawab. Kedua-dua elemen ini memainkan peranan besar dalam membentuk kepribadian individu dan memastikan kesejahteraan sesebuah negara. Di Malaysia, penghayatan terhadap etika dan peradaban amat penting kerana negara kita terdiri daripada pelbagai kaum budaya dan agama. Oleh itu, pengalaman nilai-nilai murni menjadi asas kepada keharmonian, toleransi dan perpaduan nasional. Hal ini juga sejajar dengan aspirasi rukun negara dan falsafah kebenaran pendidikan kebangsaan yang menekankan pembentukan insan yang seimbang dari segi intelek, emosi, rohani dan jasmani. Melalui pengalaman etika dan peradaban, kita bukan sahaja dapat melahirkan individu yang berakhlak mulia tetapi juga memastikan masyarakat Malaysia terus aman, bersatu dan maju, terutama dalam era globalisasi masa kini. Selamat sejahtera. Nama saya Gong Khiz. Hari ini saya akan menerangkan definisi etika dan peradaban menurut ajaran tempatan dan antarabangsa. Secara asas, perkataan etika datang daripada bahasa Yunani tos yang bermaksud adat, kebiasaan dan budi pekerti. Ajaran barat telah lama mengkaji konsep ini dengan mendalam. Pada zaman moden Sajarat bahawa menerangkan etika sebagai prinsip moral yang bernilai sama ada sesuatu tindakan itu betul atau salah. Mereka lebih menumpukan pada teori moral dan asas falsafah dalam menentukan nilai. Sebagai contoh, Aristotle, yang menghidup antara tahun 384 hingga 322 sebelum Masihi merupakan tokoh awal yang membincangkan etika. Beliau menganggap etika sebagai ilmu yang berkaitan dengan watak dan sifat yang baik dalam bukunya Nicomachean Ethics. Menurut beliau, kebahagiaan datang daripada pengetahuan dan dengan pengetahuan inilah seseorang individu dapat mencapai kebahagiaan dan kegembiraan dalam kehidupan seharian. Sebaliknya Sarjana tempatan menegaskan bahawa etika amat penting untuk membentuk adab dan tata susila dalam masyarakat. Inai-inai moral dan etika manusia amat signifikan dalam kehidupan seharian supaya kelakuan seseorang dapat dikawal apabila melakukan aktiviti pada bila-bila masa. Di Malaysia, konsep etika sering dikaitkan dengan ajaran Islam. Etika yang bersumberkan akal disebut sebagai falsafah Manakala akhlak pula berpandukan pengajaran. Hal ini menunjukkan bahawa etika di Malaysia bukan hanya bergantung pada akar, tetapi juga dipengaruhi oleh agama, adat dan nilai masyarakat. Tuntasnya, etika memainkan peranan yang vital di mana-mana sahaja untuk melahirkan individu yang bermoral dan berkelakuan baik. Seterusnya, kita beralih kepada definisi peradaban. Perkataan peradaban atau tamadun membawa maksud tahap kemajuan sosial, budaya dan kehidupan sesuatu bangsa. Perkataan Inggeris Civilization berasal daripada bahasa Latin civitas yang bermaksud kota. Ini menunjukkan bahawa peradaban berkait rapat dengan kehidupan bandar yang maju. Dan dalam kalangan sarjana tempatan, tokoh Islam iaitu Ibu Khaldun yang hidup antara tahun 1332 hingga 1406 menjelaskan konsep peradaban melalui istilah Umran dan Hak Umran. merujuk kepada kawasan yang ditiami dan berkembang, manakala Hak Haram menggambarkan kehidupan bandar. Beliau menganggap peradaban sebagai satu kitaran sosial yang melibatkan kemajuan bandar, sistem politik dan perkembangan umum. Dari perspektif antarabangsa pula, tajunan Arab seperti Jerji Zaidan menyatakan bahawa tamadun ialah tahap kemajuan tinggi dalam oh. bidang pentadbiran kehidupan bandar, sains, teknologi dan seni. Contohnya, seni ukiran, mm. ukiran merupakan salah satu elemen utama dalam aspek estetika peradaban Melayu. Selamat sejahtera, nama saya Li Sishun. Hari ini, saya dan kawan saya Pei Wen akan menerangkan tentang perbezaan antara tiga zaman yang penting dalam sejarah iaitu prakolonial, kolonial kolonia, dan pasca kolonial. Pertama, zaman prakolonial ialah zaman sebelum kedatangan kuasa asing seperti Portugis atau British dan sebelum terbentuknya Malaysia pada hari ini. Pada zaman ini, adat-adat resam dan adat istiadat, masyarakat Melayu sudah wujud secara formal atau tidak formal. Dari segi etika, orang Melayu terkenal dengan tutur kata yang sopan, cara perpakaian yang beradab dan hormat kepada orang tua. Contohnya, ketika bercakap dengan, dengan orang yang lebih tua, mereka akan menundukkan sedikit badan sebagai tanda kehormatan. Selain itu, dari sudut peradaban, kerajaan awal di alam Melayu seperti Sriwijaya, Wijaya, dan Majapahit memainkan peranan penting. Misalnya, Kerajaan Sriwijaya diasaskan oleh Tapunta Hyang Sri Jayanasa pada tahun 683 M di Pelembang. Di bawah pemerintahan Sagramahan dan Nanjaya, Sriwijaya berjaya menguasai sementara Tanah Melayu, Seketing Kera serta Selat Sunda dan Selat Melaka. Kedudukan ini menjadikan Sriwijaya sebagai kuasa perdagangan utama serta pusat pengajian agama Buddha. Nama saya Pei Wen dan saya akan terus menerangkan zaman kolonia dan zaman pasca kolonia. Zaman kolonia merujuk kepada tempo apabila tanah Melayu berada di bawah kuasa asing yang lebih kuat. Pada masa ini, masyarakat Melayu mula berinteraksi rapat dengan pihak British. Interaksi ini menyebabkan masyarakat Melayu mula mengikuti etika formal British seperti perubahan dalam gaya percakapan, cara berjabat tangan, pemakaian tali leher dan amalan tabik hormat. Dari segi ekonomi, British membawa masuk buru dari China dan India untuk mengusahakan tanaman seperti getah, kelapa sawit dan padi. Hasil tanaman ini diekspor ke negara penjajah sekaligus meningkatkan perkembangan ekonomi tanah Melayu pada masa tersebut. Akhir sekali, zaman pasca kolonial merujuk kepada era moden selepas Malaysia mencapai kemerdekaan. Pada zaman ini, masyarakat menerima maklumat dari luar dengan sangat cepat melalui teknologi seperti telefon pintar dan internet. Dari sudut etika, Malaysia berusaha mengukuhkan hubungan antara pelbagai kaum dan agama. Nilai seperti keadilan, kesamaan dan toleransi diamalkan untuk membentuk masyarakat yang aman dan bersatu padu. Selepas kemerdekaan, kerajaan juga memberi tumpuan besar kepada pembangunan infrastruktur. Banyak kemudahan asas seperti jalan raya, sekolah dan hospital telah dibina. Hari ini, perkembangan bandar moden seperti Putrajaya, Cyberjaya dan Kuala Lumpur menjadi simbol kemajuan Malaysia pada zaman pasca kolonial. Kesimpulannya, setiap zaman prakolonia, kolonia dan pasca kolonia memainkan peranan yang amat penting dalam membentuk identiti serta kemajuan Malaysia pada hari ini. Selamat. Salam. Nama saya Tan Wim Bing. So, sekarang saya akan cakap dengan tujuh... Tumpang yang tiga, yang itu agama. Bagaimana agama atau falsafa apa akan membentukkan uh, masyarakat. Okay. So, sejak kewujudkan agama, manusia dapat memahami... Uh, berbagai ajaran yang lah, membimbing kehidupan mereka. Mm -hmm. Dan dalam Islam, pengatnya... Diajak untuk mematuhi kehendak Tuhan serta mengamalkan prinsip moral dalam uh, kehidupan sehalianlah, okay? Yang salah satu contoh boleh kita tahu ialah Kewajipan semastikan memastikan uh, makanannya yang dimakan adalah yang itu halal, okay? Okay, halal bermaksud apa? Makanan itu disediakan secara bersih, selamat dan mengikut garis panduan agamanya, okay? Dengan mematuhi ajaran ini Kehidupan masyarakat Islam menjadi lebih mudah Dan teratur dan berdisipis okay. Yang selain itu sekarang akan cakap dengan Konkunisme kuh Okey, Tumpuannya adalah kepada manusia dan pembangunan moral individu Okey, Ajaran Konkunisme menekankan sikap hormat menghormati Okey, menjaga hubungan sesama manusia dan mewujudkan keharmonian dalam masyarakat uh, dengan memiliki akhlak yang baik, seseorang itu bukan sahaja memperbaiki diri sendiri sahaja tetapi turut memberi pengaruh uh, positif kepada orang sekelilingnya. Okey, bukan sahaja yang dia temui lah. Okey, next. Selain itu konfusionisme juga menekankan bahawa pemimpin harus menjadi teladan moral. Kelakuan seorang pemimpin yang dapat memaruhi kestabilan dan keharmonian masyarakat. Okay, dan nilai-nilai penting seperti Zhong, Xiao, Di dan Ren, iaitu setia, berbakti, sopan dan belas kasihan, memainkan peranan besar dalam pembentukan masyarakat yang saling menghormati. Ringkasnya, Keistimewaan konfusisme ialah uh, penekanan kepada kesimbangan antara individu dan masyarakat serta tanggungjawab sosial. Okay, kedua-dua ajaran Islam dan sama-sama membantu manusia hidup lebih teratur, aman dan bermoral. Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Lim Qawi. Hari ini saya akan membentangkan tentang bagaimana nilai moral dan tanggungjawab diterapkan dalam kehidupan seharian masyarakat masyarakat di Malaysia. Dalam masyarakat berbilang kaum, nilai moral sangat penting untuk memastikan kita dapat hidup dalam keadaan aman dan saling memahami. Contohnya, rakyat Malaysia bekerjasama tanpa mengira kaum ketika menyertai aktiviti komuniti seperti kotor royong dan program kesukarelawan. Kementerian Pendidikan Tinggi telah memperkenalkan khusus mata pelajaran umum atau MPU di semua IPT. Khusus ini bukan sahaja mengajar teori dan daya dan etika setiap kawan, tetapi juga menggalakkan pelajar mengaplikasikan nilai tersebut melalui aktiviti kampus projek kumpulan dan perbincangan etika dan juga kerja sukarela. Melalui pertekanan ini, tapak menggauk dengan pelbagai kawun mengurangkan stereotip tetap mengukurkan hubungan antara satu sama lain. Konsep MPU membentuk nilai etika berdasarkan acuan Malaysia yang menekankan nilai Islam sebagai turas di samping menghakai keberbagaian budaya, ini melahirkan generasi yang memahami kepentingan perpaduan toleransi dan menghormati keberbagai. Kita boleh melihat nilai moral diterakam setiap hari semasa hmm. perlawanan rakyat Malaysia saling mengunjungi rumah terbuka di tempat kerja, pekerja dari berbagai kaum bekerja sama mencapai konsrama yes. bersama ini menunjukkan nilai perpaduan diamalkan secara konsisten. Kesimpulannya, nilai moral dan tanggungjawab adalah asas penting dalam membina masyarakat Malaysia yang bersatu padu. Melalui pendidikan seperti NPU dan amaran harian yang penuh rasa hormat serta toleransi, kita dapat mengekalkan keharmonian dalam masyarakat masmur. Sebagai kesimpulan, pembentukan dan penghayatan etika serta peradaban merupakan asas penting dalam memastikan keamanan dan kemajuan negara kita. Masyarakat yang mengamalkan nilai murni akan melahirkan sesebuah negara yang harmoni bersatu padu dan dihormat di penting peringkat antarabangsa. Pendidikan dan media sosial memainkan peranan besar dalam menyebarkan kesedara kesedaran tentang kepentingan etika dan peradaban kepada semua lapisan masyarakat. Oleh itu, setiap rakyat Malaysia harus bekerjasama dan mengambil tanggungjawab untuk mengamalkan nilai-nilai murni ini dalam kehidupan seharian. Dengan penghayatan etika dan peradaban yang tinggi, Malaysia mampu mengenalkan kemajuan keharmonian dan perpaduan bangsa pada masa kini dan masa hadapan. Inilah sahaja pembendangan kumpulan kami. Sekian terima kasih.